Okay, two more minutes. Udah boleh wai. Benar man ngono tu nyala ikan tadi ya. Hari tutut tadi beraku ah. Lu bai boleh ikan ke saya ya. Selamat hari gawai. Lagu irama keroncong. Oh, belum lagi gawai. Belum lagi. Baru raya kita. Selamat hari raya. Maaf saya batik. Kita belum bersalam lah hari raya. Allah maaf. Allahumma salli ala rasulika sayyidina Muhammad. Okey, sebelum itu Sabri, sebelum kita persilakan penyanyi seterusnya ataupun peserta seterusnya, perhatian kepada kumpulan-kumpulan yang menyertai pertandingan tarian modern K-pop. Okey, 6 kumpulan yang terawal. Yang pertamanya K-pop tu Kamal. Korean pop. Korean pop ya. Yang ini Bollywood crew. Bollywood crew. Apa dia? Bollywood. Sebut betul-betul. Bollywood. Jangan kata bulu lebat. Bahaya betul. Okeylah tu. Aduh. Ini adalah cikgu pula bulu lebat. Ini adalah cikgu gugu dengan cikgunya. Okey terus. Okey seterusnya for V4IP crew. Yeah. Seterusnya Supreme Legacy. Legacy. Evolution Climax. Dan yang kelima The Friends Hyper Dance Crew Senior. Betul. Betul. Betul lah tu. Hyper Dance. Mungkin betul. 970 pre. Okey, kepada keenam-enam kumpulan yang telah kita sebut tadi, mohon untuk berada bersedia di belakang pentas dan bawa lagunya sekali, CD-nya sekali. Lollipop Rock. Bukan. Okey, teruskan. Okey, seterusnya Sabri, kita akan bersama dengan seorang lagi peserta, merupakan peserta yang kita yang ketujuh. Dah dengar suara lelaki, kali ini kita akan dengar suara wanita pula. Dengan lagunya bukan sahaja lagunya retro 70-an. Saya tengok tudungnya pun retro 70-an. Apa dia? Tudungnya. Tudung. Ikatan tudungnya pun retro 70-an. Kita bersama dengan Asia Rose dengan lagunya Korban Percintaan. Sila nyanyian Julie Remy. Ada lagi. Ini dia. Tengok caranya berjalan Kamal. Retro 70-an juga. Masuk rindu, tapi kini apa
پاکستان بدل آواز پاکستان آواز پنا کو دکې واغسته څنګه چل دی ما مستان کرس په واغسته نه نه دکاندار نه دکاندار نه پنا کو واغسته او که پنا کو نه او که نه کو نه به بشلو اند به نه نه دلته کرس پکې نه چریږي دا بازار دی ها بازار کې کیش تا جا ها ان چک اپ کیش لا زنه زوبیا اچھا کار لگا اره نانی Okay, kuning 20 ah, 20, kuning 20 ah, Wang Se Es Hao ah, kuning 20 ah. Okay, kuningnya 19 ah, 19 kuning ya, Wang Se 19 Hao ah, kuning 19 ya, Wang Se 19 Hao ah. Okay, putih 40 ah, 40 putih 40 ya. پاکستان بروس تو راضی دا وقت دے کارون ٹائم دے لا Kita mana ke daerah? Kita mana ke daerah?